Mangsa kebakaran di kampung Pulau Ulu melibatkan 5 buah rumah yang musnah awal pagi semalam akan dipindahkan ke perumahan yang sesuai. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Nancy Shukri, pihaknya akan berbincang selanjutnya dengan agensi yang bertanggungjawab dan akan mengusahakan untuk menempatkan mereka di Darul Hana. Hujannya buat masa ini, kesemua 44 mangsa ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Bencana Kebakaran di Dewan Kampung Pulau Ulu yang tidak sesuai untuk dijadikan sebagai tempat tinggal. Namun katanya Kerajaan Sarawak sudah menyediakan peruntukan rumah untuk penduduk Kampung Semarang dan Kampung Pulau dan akan menguruskan perpindahan ke semua mangsa secepat mungkin. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyantuni dan menyerahkan bantuan dari Kerajaan Persekutuan kepada mangsa kebakaran di Kampung Pulau Ulu di sini hari ini. Justru beliau berterima kasih kepada semua agensi dan penduduk kampung yang telah membantu mangsa dari segi bantuan, keuangan dan barangan. Hadir sama menyantuni mangsa ialah Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Seri Fatimah Abdullah.